macam kita pergi theme park. Apa sahaja jauh sangat tu. Wait, kita pergi theme park cepat. Lambat nanti kan. Kalau hujan theme park tutup nanti, jom. Dia kata kalau hujan tutup eh. Jom, jom, sini. Ya Allah, belum pergi Disneyland lagi, Syahi dah perangai korang. Dab, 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 dab. Dia dah start video. Ya, Pak. Kita nak pergi waterpark. Lima. Sebab eh Ahmad laju sikit. Sebab eh Ahmad. Lompat Ahmad, lompat. Ahmad rasa. Orang sebelah. Laju sikit Ahmad. S48 Ahmad. S48 Ahmad. Laju sikit Ahmad. Cepat. S48. Lompat, lompat. Lompat. Fokus, fokus. Buat mami relax je. Anda yang mau awak. Baik-baik, jangan langgar, jangan langgar. Kemuk jalan. Kona, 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 kona. Ah. Mama jangan langgar-langgar. Tak ada orang. Kita je di bawah. Tak ada orang. Oh, ya, jangan buat. Ada orang. Cantiknya langit. Wow, ada KL. KLCC. Itu main apa? Tinggi ni. Kita naik observation. Apa nama dia? Tower? Observation Tower. Tower. Itu yang menakutkan tu. Besok mami kena paksa naik tu. Daddy kata. Besok kita naik semua orang. Takut. Nak, nak. Awak tak nak pergi situ. Mami pun tak nak. Daddy tak boleh paksa. Best apa? Best tu ada ninja go. Ada ninja go. Ninja go okey lah. Ada hotel. Hotel kita tak. Check-in lagi. Lepas ni check-in dah penat dah. Nak solat. Haa, tu seram, tu seram. Lepas tu besok kita pergi waterpark. Waterpark? Waterpark jauh sana. Waterpark.
Lawan dragon eh? Ninjago. Ni level pirate namanya. Assalamualaikum. Bagi mana masuk tu? Assalamualaikum. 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 Kecik apa? Dah. Ye, motor kat kanak tapi satu je channel cartoon. Okey, kita orang pilih bilik pirate. Nak buat kat sana. Musa. Nak pergi waterpark tak hari ni? Ha? Nak pergi waterpark tak hari ni? Jom. Nak pergi water park tak? Apa sah? Swimming, apa sah swimming dalam ni? Swimming dalam tu, cepat. Cantik tak boleh dibuat? Cantik. Cantik tak boleh dibuat? Apa tu? Bagaimana selipar ni? Bagaimana selipar ni? Eh, mana boleh dibuat? Pegang mami. Ada orang. Tak ada saja ambil gambar. Sayang. Nyanyi. Hey!
Abang Adam. Takut. Tak berada dia. Ahmad, best ke? Oh. Ajudo. Ajudo. Wow. Awak tidur. Ahmad. Ahmad, tengok sini. Hai, best ke? Woah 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 woah. Woah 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 woah. Takut tak? Tak, slow je. Didi takut. Didi takut. Sini dia tadi tak sekat ke? Jom cepat. Oh, tak simpan. Itulah bangsa. Besar eh Lego ni. Best ke? Best. Ahmad mana?